Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera buat semua anak-anak tekanan tiga okay, Berjumpa kita lagi pada minggu ini Untuk pembelajaran geografi Dan untuk minggu ini kita akan uh, teruskan Bab tiga iaitu pengaruh persekitaran fizikal Terhadap kepelbagaian tumbuh-tumbuhan semula jadi Dan hidupan liar Dan untuk minggu ini juga kita akan teruskan PDPR kita pada minggu lepas okay, Kita akan sambung subtopik faktor-faktor yang mempengaruhi kepelbagaian tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar jadi sebelum kita mulakan, mulakan kelas okay, jangan lupa subscribe, like dan tekan butang lonceng untuk awak menerima video-video terbaru dari Cikgu Fafau channel Okey bismillahirrahmanirrahim. Jadi untuk minggu ini sebagaimana yang uh, telah dimaklumkan tadi, kita akan teruskan uh, pembelajaran kita pada hari ini dengan uh, bab yang ketiga iaitu pengaruh persekitaran fizikal terhadap kepelbagaian tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar. Dan untuk makluman awak semua juga, untuk minggu ini kita akan sambung subtopik kita iaitu faktor-faktor yang mempengaruhi kepelbagaian tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar. Jadi anak-anak sekalian, uh, sebelum saya mulakan uh, pengejaran saya pada hari ini, saya rasa eloklah rasanya saya, uh, kita sama-sama kita imbas kembali PDPR kita uh, pada minggu lepas. Okay, jadi pada minggu lepas uh, kita telah mempelajari tentang faktor-faktor persekitaran fizikal yang mempengaruhi kepelbagaian tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar. Jadi mari kita lihat empat faktor persekitaran fizikal yang telah kita belajar. Okey, yang pertama ialah bentuk muka bumi. Okey, persekitaran fizikal yang pertama ialah bentuk muka bumi. Jadi bentuk muka bumi ni apa? Eh, okay, bentuk muka bumi ni ialah kepelbagaian ciri serta ketinggian sesuatu permukaan daratan yang diukur dari aras laut. Seterusnya, persekitaran fizikal yang kedua ialah saliran. Saliran ini ialah ciri-ciri pola aliran sungai dan cawangannya serta kuantiti air yang mengairi sesuatu kawasan bentuk muka bumi. Okey, kita pergi yang ketiga. Seterusnya ialah tanah. Tanah pula ialah lapisan paling atas di permukaan bumi yang terhasil daripada dua bahan iaitu bahan organik dan bahan bukan organik. Dan yang terakhir, faktor yang keempat ialah faktor iklim. Okay, iklim ni pula ialah kombinasi beberapa elemen seperti suhu, hujan, angin, tekanan udara, keadaan awan serta kelembapan udara dan cahaya matahari dalam tempoh yang panjang di sesuatu kawasan. Okay, jadi ini yang kita telah kita belajar pada minggu lepas, empat faktor persekitaran fizikal. Bentuk muka bumi, saliran, tanih dan iklim seterusnya uh, kita juga telah masuk uh, subtopik 3.2 iaitu faktor-faktor uh, yang mempengaruhi kepelbagaian tumbuhan-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar ok, uh, tapi cuma minggu lepas, kita tak sempat nak cover semua, jadi pada minggu lepas kita hanya cover kepada uh, elemen yang pertama saja iaitu bentuk muka bumi jadi uh, minggu lepas kita telah lihat uh, bentuk muka bumi ini telah terbahagi kepada tiga iaitu yang pertama tanah pamah dan tanah pamah juga kita telah belajar pada minggu lepas tentang hutan hujan tropika contohnya di Malaysia dan Amazon di Brazil. Okey, kita juga telah belajar hutan monsun tropika. Okey, contohnya Thailand, Laos, Myanmar, Filipina, India dan Bangladesh dan kita juga Uh, telah belajar tentang hutan uh, conifer. Uh, okey, contohnya di Tasik Great Saint Lawrence, okey di Canada. Seterusnya kita juga telah belajar, okey, uh, ciri yang kedua ataupun aspek yang kedua dari bentuk bumi iaitu tanah tinggi. Jadi tanah tinggi ini uh, yang telah kita belajar ialah tumbuh-tumbuhan, okey, dia berbeza mengikut ketinggian terutamanya selepas ketinggian melebihi 1200 meter dari aras laut dan terdiri daripada pokok-pokok bantut, rendah dan renek. Okey, dan yang ketiga ialah pinggir laut. Okey, pinggir laut ni terdiri daripada tumbuh-tumbuhan yang tahan tiupan angin dan air laut. Okey, jadi inilah antara yang telah kita belajar pada PDPR minggu lepas. Jadi untuk hari ini, okey, mari kita lihat apa yang kita akan belajar. Okey, apa yang kita akan cover okey pada hari ini. Okey. So yang pertama kita akan tengok kita akan belajar tentang faktor-faktor yang mempengaruhi uh, kepelbagaian tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar. Okey, kita akan sambung kalau minggu lepas kita dah belajar bentuk muka bumi dan untuk minggu ini kita akan sambung lagi tiga iaitu yang perta yang pertama ialah saliran. Okey, yang kedua ialah tanah, yang ketiga ialah iklim. Okey, kalau kita berbalik pada tadi, kita ada empat faktor kan? Okey, bentuk muka bumi, saliran, tanih dan iklim. Tetapi minggu lepas kita dah cover sepenuhnya bentuk muka bumi. Jadi untuk minggu ni kita akan cover saliran, tanih dan iklim. Jadi, uh, saliran kita akan mempelajari tentang kawasan bersaliran baik dan kawasan bersaliran buruk. Dan untuk tanih, kita akan belajar uh, enam Okey jenis tanah Yang pertama ialah tanah chernozem di kawasan padang rumput hawa sederhana. Okey, yang kedua tanah permafrost di kawasan hutan tundra. Okey, yang ketiga tanah aridisols di kawasan gurun panas. Okey, tanah latasol di kawasan hutan hujan tropika dan hutan monsun. Dan seterusnya tanah podzol di kawasan hutan konifer dan akhir sekali ialah tanah terra rossa. Okey. Daerah Rosa ni bukan kumpulan rock 90-an, 80-an dulu eh. Ha, daerah Rosa ni ialah jenis tanah okay, yang berada di kawasan Mediterranean. Okey, seterusnya untuk yang terakhir sekali kita akan cover atau kita akan belajar uh, faktor yang keempat iaitu iklim. Okey, iklim pula kita akan tengok kepada fokus kepada empat iklim utama iaitu iklim gurun panas, iklim uh, monsoon monsun tropika, dan iklim Siberia dan iklim Laurentia. Baik. Jadi semua dah standby, semua dah bersedia untuk kita belajar. Okey. Kita akan terus pergi yang pertama, okey, faktor saliran. Jadi sebelum itu, apakah saliran? Kadang-kadang kita kita pernah dengar saliran, saliran air, saliran longkang, saliran paip dan sebagainya. Okey, jadi sekarang kita tengok apa yang dimasukkan dengan saliran. Okey, saliran ialah kawasan permukaan bumi yang menerima aliran air secara semula jadi. Okey, saliran kebiasaannya mempengaruhi jenis dan taburan tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar. Okey, untuk saliran ni, okey terbahagi kepada dua jenis. Yang pertama, bersaliran baik dan yang kedua ialah bersaliran buruk. Okey, jadi apa yang dimaksudkan dengan bersaliran baik dan apa yang dimaksudkan dengan bersaliran buruk? Jom kita tengok. Okey, kawasan bersaliran baik kawasan bersaliran buruk. Kita tengok yang pertama. Okey, untuk kawasan bersaliran baik, okey, kawasan kawasan tersebut yang tidak bertakung air. Maksudnya air berjalan ataupun bergerak dengan lancar, mengalir dengan lancar. Okey, berbeza dengan kawasan bersaliran buruk, kawasan tanah rendah yang sentiasa bertakung air. Maksudnya kawasan tersebut airnya tidak bergerak. Okey, dia uh, airnya bertakung. Itu maksudnya kawasan bersaliran buruk. Seterusnya kita tengok uh, kawasan bersaliran baik terdapat di kawasan bentuk muka bumi yang beralun, di kawasan cerun bukit dan tanah pamah. Manakala kawasan bersaliran buruk, kawasan yang bertakung air dan membentuk kawasan paya air tawar, manakala di kawasan pinggir laut yang berlumpur akan membentuk kawasan paya air masin. Okey, ada dua pula eh. Okey, paya air tawar dan paya air masin. Seterusnya, di kawasan bersaliran baik, okey, kawasannya aa, subur dan dilitupi tumbuh-tumbuhan semula jadi. Okey, contohnya kawasan hutan tropika, aa, hutan monsun tropika, hutan konifer dan hutan Mediterranean. Okay, itu di kawasan bersaliran baik. Mari kita lihat pula di kawasan bersaliran buruk. Tumbuh-tumbuhan memerlukan air yang banyak serta mampu hidup di kawasan berair sepanjang masa seperti pokok bakau, okay, pokok nipah okay, dan pokok mengkuang. Ini contoh-contoh tumbuh-tumbuhan di kawasan bersaliran buruk. Dan akhir sekali di kawasan bersaliran baik, contoh-contoh hidupan liar yang ada di kawasan tersebut ialah contohnya seperti rusa. Tahu kan rusa kan? Okey, kijang, mus. Ha, mus ni apa pula? Ha, adakah musme? Bukan eh? Ha, nanti kita tengoklah contoh. Nanti saya tunjukkan gambar. Apa contoh mus? Okey, badak sumbu, harimau dan gajah. <tuh> Ini contoh-contoh haiwan-haiwan ataupun hidupan liar yang ha, ada di kawasan berseliran baik. Seterusnya, di kawasan berseliran buruk, kita tengok pula hidupan apa yang ada. Selalunya, kehidupan uh, liar ataupun haiwan-haiwan yang tinggal di kawasan berseliran buruk ni, dia sinonim dengan kawasan yang berair. Okey, uh, tempat tinggal dia biasa. Tempat-tempat uh, lembab, basah dan berair ni. Contohnya ialah seperti biawak, uh, buaya, memerang, okay, uh, burung syobil. Uh, nanti kita tengok burung syobil ni macam mana eh. Okay dan juga ular. Ini contoh-contoh hidupan -contoh liar yang ada di kawasan bersaliran buruk. Seterusnya kita kita lihat contoh-contoh uh, kawasan bersaliran baik. Uh, yang gambar yang pertama ini ialah gambar di uh, air terjun Geofell di Iceland. Okey kalau tengok gambar cantik ini bukan gambar lukisan eh. Aa, ini memang aa, tempat yang memang ada di alam realiti. Okey, kalau mungkin ada rezeki awak boleh pergi ke Iceland nanti awak boleh berkunjung di air terjun ni. Okey, memang cantik. Yang kedua, gambar yang kedua ni aa, contoh kawasan bersaliran baik <coughs> Sungai aa, Mississippi. Ha, nama pun awak jangan gelak eh, memang nama dia gitu. Okey, Sungai Mississippi. Okey, di Amerika. Okey, uh, ni gambar yang kedua selanjutnya kita tengok contoh kawasan bersaliran buruk. Okey, ini di luar negara juga ni. contohnya di Paya Everglades, okey, di Florida Amerika. Okey, kalau awak tengok nampak seram kan? Ah silap hari bulan ni boleh keluar anaconda dekat sini eh. Ah itu contohlah. Okey. <tuh> airnya orang kata apa? airnya tenang, tak bergerak, okey, relax je dekat situ kan. Okey, ah tu contoh kawasan yang bersaliran buruk. Okey, ini di Malaysia. Gambar yang kedua ni di Malaysia. Ini di Tasik Bera. Kadang-kadang ada setengah murid bila disebut kan Tasik Bera cikgu. Ha, okay. bukan Tasik Berak. Okay. Tidak aku bunyi Tasik Berak? Tasik Bera di Pahang, Malaysia. Okay. Ini pun antara kawasan bersaliran buruk. Seterusnya, kita lihat contoh-contoh hidupan liar. Okay. Tadi kita dah tengok contoh-contoh. Mungkin tak nampak gambar kan? Okey tengok yang pertama ni contoh badak sumbu ni awak tahulah tak ada masalah gajah okey ini mius. <coughs> kalau awak tengok okey ha, mungkin yang tertanya-tanya tadi apa ha, mius ni macam mana ah ha, inilah mius. okey mus mus okey m o o s e mus okey ah ha, inilah contoh mus seterusnya kita lihat kawasan berseleram buruk antara tumbuhan semula jadi dan hidupan liar okey ini burung shobil okey ini contoh burung shobil Okey, pokok mengkuang dan juga pokok nipah. Okey, ha, ini semua antara contoh-contoh hidupan liar dan tumbuhan semula jadi di kawasan berselera baik dan berselera buruk. Baik. Kita teruskan lagi. Masih lagi di bawah a uh, subtopik saliran, faktor saliran. Mari kita lihat lokasi hutan paya air masin dan <coughs> hutan paya air tawar di negara-negara terpilih. Kalau kita tengok di sini eh di Malaysia hutan paya air tawar kita ada di Tasik Bera kita ada Delta Rajang dan kita ada Meludam okey manakala hutan paya air masin kita ada di Teluk Lahat Datu Teluk Merudu dan juga Kuala Gula okey Kuala Gula ni uh, tahun kalau salah saya tahun 2000 ah 16 ya eh? Ha, saya pernah bawa lah Anak-anak okay, pelajar SMK-SMK Kertah ni Untuk melawat sendiri Macam mana kawasan hutan paya air masin Dan masa tu juga mereka uh, menimbu pengalaman untuk tanam pokok bakau uh, Melihat cara-cara menghasilkan arang okay, Dan sebagainya Seterusnya di Thailand okay, Hutan paya air tawa contohnya ada Toh Deng, okay, Dan Lembah Menam Chow Prya, okay, Dan hutan paya air masin Wilayah Pang, Panga dan juga Pulau Pipi. <coughs> okey, ah, comel nama dia. Okey, seterusnya di Brazil, uh, kita ada hutan paya air tawar di Pantanal, Mato Gros, ha, uh, okey, di Brazil dan kita juga ada hutan paya air masin di Pulau São Vicente dan Teluk Santos. Okey, dan akhir sekali di Australia, okey, contoh hutan paya air tawar di Barman Forest dan Kakadu National Park northern territory. Okey. Dan akhir sekali contoh hutan paya air masin di Australia ialah Daintree River dan Darwin Shore Okey, inilah semua contoh-contoh uh, ataupun lokasi hutan paya air masin dan hutan paya air tawar di negara-negara terpilih. Seterusnya, selesai faktor saliran, kita masuk pula faktor tanah. <tuh> Apakah yang dimaksudkan dengan tanah? Okey, ah, tanah ini ialah merupakan lapisan paling atas di permukaan bumi yang terhasil daripada dua bahan iaitu yang pertama bahan organik dan yang kedua bahan bukan organik. Apa beza dia? Apa bahan organik dan apa bahan bukan organik? Okey, bahan organik ialah bahan-bahan uh, yang terhasil daripada proses pereputan sisa tumbuhan dan bangkai haiwan. Okey, manakala bahan bukan organik pula terhasil daripada proses pemecahan batuan akibat tindakan lulu hawa. Ha, lulu hawa ni ialah proses kembang kencut, kembang kencut, akhirnya dia pecah. Okey, ha, batuan ni panas sejuk, panas sejuk, lama kelamaan batu tu pecah, okay, terjadilah bahan bukan organik. Seterusnya, bahan yang mengalami proses perebutan dan pemecahan akan membentuk nutrien tanah yang subur dalam bentuk humus dan garam galian. <tuh> Okey. Seterusnya, komposisi bahan-bahan ini akan menentukan kesuburan tanah serta kesesuaiannya dengan tumbuh-tumbuhan. Okey, jenis-jenis tanah. Okey, ini jenis-jenis tanah. Okey, kita ada enam jenis tanah. Tanah yang pertama. Okey, tanah cernozem. Okey, apa benda tanah cernozem ni? Kejap kita akan belajar. Jadi, tanah cernozem ni, okey, kebanyakannya berada di kawasan padang rumput hawa sederhana. <coughs> okey. Yang kedua, tanah permafrost. Okey, tanah permafrost, okey kita akan lihat di kawasan hutan tundra. Yang ketiga, tanah aridisols. Okey, di kawasan gurun panas. Yang keempat, tanah latosol. Okey, di kawasan hutan hujan tropika dan hutan monsun. Okey, yang keempat, tanah podzol. Okey, di kawasan hutan konifer dan last sekali ialah tanah Terra Rossa di kawasan hutan Mediterranean. Jadi kita ada enam Okey, enam jenis tanah yang kita nak belajar dan enam kawasan okey yang kita akan belajar pada hari ini. Jadi kita teruskan uh, kita mulakan dengan tanah Chernozem di kawasan padang rumput hawa sederhana. Kalau awak lihat gambar di atas tu, itu ialah contoh uh, tanah Chernozem <coughs> uh, yang ada eh, di kawasan padang rumput, hawa sederhana. Kalau awak tengok, tanah dia kehitam-hitaman. Okey? Kita tengok huraian dia. Tanah Chorazem ni merupakan tanah hitam ataupun tanah hitam yang terdapat di kawasan padang rumput yang mengalami iklim step. Okey? Ini sebenarnya awak dah belajar dah tingkatan 2 dulu. Okey? Iklim step, iklim apa? Laurentia, Mediterranean dan sebagainya. Okey? Uh, yang kedua sesuai untuk pertumbuhan rumput-rumput, uh, bunga-bungaan dan tumbuh-tumbuhan renek. Okay, pada musim sejuk tanah akan membeku, okay, dia akan frost, uh, menyebabkan rumput-rumput di kawasan stet mempunyai akar yang pendek, bukan akal yang pendek, akar, okay, akar yang pendek. Uh, contoh tumbuh-tumbuhan, <coughs> uh, big blue stem grass, uh, buffalo grass. Feather grass, dan fringe uh, search brush Okay, ha, Kang ada yang tertanya-tanya apa benda pula ni Apa benda, tak faham lah benda ni ha, Kang ada yang terus shut down, terus tutup uh, laptop dan sebagainya kan okay. Kejap lagi kita tengok lah gambar-gambar yang akan ditunjukkan Supaya awak lebih lebih faham Okay, contoh hidupan liar pula Coyote, Bobcat, Badger dan Saiga Antelope ha, nama semua pelik-pelik ha, Tapi mungkin kadang-kadang awak pernah awak pernah lihat Haiwan-haiwan ataupun tumbuhan ni tetapi awak tak tahu nama saintifik dia ataupun nama khas dia. Okey, sekarang kita tengok. Contoh contoh, okey ni big blue stem grass. Okey, ah ni contoh gambar dia. Okey macam pokok lalang gitu. Okey, buffalo grass. Okey, kalau kita translate bahasa Melayu dia apa? rumput kerbau, ya. Yeah. Okey, ah tengok sini, ini rumput buffalo grass. ini haiwan ini dinamakan coyote. Okey, ah ada dekat sini. Coyote. Okey. Okay. Uh, selanjutnya ini ialah saiga antelope okay. uh, handsome gitu uh, selanjutnya ini bobcat okay. dan ini yang akhir sekali ialah beggar okay. uh, beggar okay. so inilah contoh-contoh hidupan, tumbuh tumbuhan dan juga hidupan liar yang ada uh, yang hidup di kawasan padang rumput hawa sederhana ok selanjutnya kita tengok tanah yang seterusnya tanah permafrost di kawasan hutan tundra. Okey, ah uh, tanah permafrost macam mana pula ini dikatakan dengan tanah permafrost ini? Okey, tanah permafrost ni ialah uh, <coughs> disebut frost ya, eh, tanah beku. Okey, yang disebabkan oleh suhu sejuk yang melampau. <coughs> Okey, dekat kawasan tundra ni uh, dia sejuk dan menyebabkan tanah ni beku. Okey. Tanah permafrost adalah kurang subur, uh, sejuk dan membeku sepanjang tahun menyebabkan hanya tumbuhan yang mempunyai daya tahan yang tinggi sahaja mampu hidup di kawasan tanah ini. Bukan sebarangan pokok yang awak boleh tanam ataupun bukan sebarangan tumbuh-tumbuhan yang boleh hidup dekat sini. Okey, yang ada daya ketahanan tinggi sahaja yang mampu hidup okey dekat kawasan ini. Contoh tumbuh-tumbuhan, ha, lichen, lumut, kulampai, willow birch dan health Okey, ha, kejap kita tengok gambar. Contoh hidupan liar, beruang kutub, karibu, musang artik, arnab artik dan lemming. Ha, okay, apa benda ni? Jom kita tengok. Okey, ini contoh pokok willow. Okey. Ada ha, contoh pokok birch. <coughs> Okey. Ha, kadang-kadang kita pernah tengok dalam filem-filem uh, Inggeris dan sebagainya, mungkin kita kita, uh, kita pernah tengok pokok-pokok yang macam ni kan? tetapi kita tak tahu nama. Okey, ha, ni kita dah belajar. Okey, pokok willow, pokok birch. Ha, ini pokok lichen. Okey. Ha, ini karibu. Okey, hidupan liar karibu. Ah ha, lemming. Okey, ha, nama lemming comel gitu kan. Okey, ha, musang artik, putih bersih elok gitu. Okey, contoh-contoh ah tumbuh-tumbuhan semula jadi dan juga hidupan liar yang berada di kawasan hutan tundra. Next kita seterusnya kita lihat tanah arid di kawasan gurun panas. Okey, mungkin ada yang berkata, cikgu, dekat gurun panas ni ada ke pokok-pokok yang boleh hidup kalau saya tengok padang pasir tu macam tak ada apa je, kosong je kan? Okey, ada. Jawapannya ada. Jom kita lihat. Okey, tanah arid ni bermaksud tanah kering dan tandus. Tanah kering, tandus. Okey. Ah maksud tandus tu macam Uh, kering kontang Macam kering macam uh, Kalau awak pergi ke kawasan yang uh, Nampak kering Macam kawasan kemarau semua kan uh, tanah dia merekah-rekah okay, Itu contoh tanah kering dan tandus Okey hanya tumbuhan yang mempunyai akar yang panjang Okey Untuk menyerap air di dalam tanah sahaja Mampu hidup di kawasan ini Jadi tumbuh-tumbuhan dekat sini <coughs> Semuanya ada akar yang panjang Dia uh, masuk ke dalam uh, Apa tu Uh, tanah okey dia merebak ataupun menjala di dalam tanah untuk mencari air bawah tanah. Okey jadi uh, tumbuh-tumbuhan yang akar yang panjang sahaja yang mampu hidup dekat kawasan ini. Uh, A pasir yang kering dan tandus menyukarkan pergerakan dan menjadikan hidupan liar. Okey hidupan liar yang hidup dekat kawasan gurun panas ni dia kurang aktif terutamanya pada siang hari. Ha, kalau macam awak lah kan, kalau time kita suruh pergi sukan dan sebagainya, aktiviti sukan pukul 3 petang, confirm duduk berpokok lah apa sebab panas kan. Ha, itu dekat Malaysia. Okey, cuba kalau kita tengok ni dekat gurun panas dah confirm dah panas. Okey, haiwan-haiwan pun ha, dia kurang aktif terutamanya pada hari siang. Okey, contoh tumbuh-tumbuhan yang ada di kawasan gurun panas di Tadeh Aridesol ni, apa yang kita boleh tanam ke ataupun apa bukan kita boleh tanam apa tumbuhan yang boleh hidup dekat kawasan ni okey antaranya ialah pokok kaktus okey pokok akasia okey dan pokok kurma ya kurma lah, okey ha jadi antara contoh-contoh tumbuhan yang boleh hidup di kawasan tanah ardesol di gurun panas hidupan liar apa yang ada ada unta ya unta rusa gazel orik Musang Fennec dan Tikus Jerba Ok, ha, apa benda pula ni? Jom kita tengok <tuh> Ok, ni contoh pokok akasia Ok, aa, sebatang kara dekat situ Sorang-sorang je -sorang dia eh? Ok, ni contoh pokok kurma Ok, aa, mungkin aa, awak pernah tengok lah Dekat Malaysia pun dah ada orang tanam dah pokok kurma Ok, ni contoh rusa gazel Ok, aa, ni orik Kadang-kadang orik dengan rusa gazel ni Orang tengok lebih kurang sama jadi apa beza dia? kalau awak tengok rusa gazel ni dia punya badan dia macam uh, biasa. Orik ni dia sadar sikit. Okay, kalau and then awak tengok uh, orik ni tanduk dia macam panjang straight ke atas. Uh, rusa gazel ni dia, dia bengkok sikit. Okay. Uh, seterusnya tikus jerboa. Okay. Uh, dan musang fenek. So ini ialah uh, contoh tumbuh-tumbuhan semula jadi dan juga hidupan liar yang ada di tanah aridasol di kawasan gurun panas. Seterusnya kita tengok tanah latar sol di kawasan hutan hujan tropika dan hutan monsun tropika. Saya rasa tanah ni awak dah biasa tengok dah. Okey, ha, dekat Malaysia ni macam-macam dekat merata dah awak boleh tengok. Okey. Ha. So ada pelbagai bentuk sama ada berpasir, liat atau lembap. Okey, serta berwarna merah atau kuning. Okey, hutan hujan tropika dan hutan monsun tropika tumbuh dengan padat tinggi dan mempunyai pelbagai spesies tumbuh-tumbuhan. Dan uh, apa orang kata uh, hutan yang tebal yang padat ini okay, dan yang mempunyai pelbagai tumbuh-tumbuhan ini menyebabkan kawasan tersebut <coughs> menjadi habitat pelbagai jenis hidupan liar yang bergantung sepenuhnya kepada ekosistem hutan sama ada sebagai tempat tinggal okay, ataupun untuk mencari pelbagai sumber makanan. Okey. Ha, jadi, hidupan-hidupan liar ni, ha, dia tinggal dekat situ ataupun dia pergi untuk mendapatkan bekalan sumber makanan. Contoh tumbuh-tumbuhan yang ada di kawasan hutan hujan tropika dan hutan musim tropika yang sesuai ditanam di tanah lantosol. Contohnya ialah pokok jati, cendana, Uh, mahogani dan jelutong. Okey, contoh hidupan liar pula gajah, harimau, beruang, kancil dan cerpelai. Apa pula cerpelai? Jom kita tengok. Ah ha, ni contoh jelutong. Ha, okey, ni pokok jelutong. Okey, ini pokok jati. Ah ha, ini cerpelai, ha, nama ganas. Okey, tapi comel dia. Okey. Ha, dan ini kancil ha, mustahil lah awak tak tahu kancil tu macam mana kan ha, jangan pula ingat kancil kereta kancil turbo 660 pula eh <coughs> Okey. kita teruskan tanah yang seterusnya tanah Port Zol, di kawasan hutan conifer ok ha, kalau tengok gambar dekat atas tu kan nampak berlapis-lapis tanah dia okay, ini ialah tanah Port Zoll okay, di kawasan hutan conifer Jom kita tengok huraian dia Tanah uh, Tanif Pozol adalah nipis berasid dan beku okay. Uh, Tumbuh-tumbuhan semula jadi yang tumbuh di kawasan ini Mempunyai akar yang pendek okay. Dan tidak menerjah jauh ke dalam tanah okay. Akar dia pendek sahaja Dan tanah Pozol yang nipis dan beku ni okay, uh, Di bawahnya telah memudahkan hidupan liar Bergerak mencari makanan okay dia disebabkan diminpis dan beku dia memudahkan hidupan liar yang ada dekat sekitar bergerak mencari makanan dan pokok-pokok renek yang tumbuh di permukaan menjadi sumber makanan dan habitat pelbagai hidupan liar di hutan konifer. Okey. Contoh tumbuh-tumbuhan yang ada di hutan konifer. Pokok pine, cedar, birch, fir dan spruce. Oh, benda pula ni kan? Ah ha, kejap kita tengok. Contoh hidupan liar moose, uh, elk, ling, brown bear dan harimau Siberia. Okey, kita tengok contoh-contoh. Ah, -contoh. uh, ini contoh pokok cedar. Okey, ini contoh pokok fir. Uh, Okey, kalau spruce Okey, uh, semuanya lebih kurang uh, bila orang, kalau orang tanya kebanyakannya lah lebih kurang macam pokok uh, apa tu uh, pokok Christmas. Okey, uh, bentuk dia lebih kurang macam pokok Christmas. Uh, ini sekali lagi ke mus, Elf. ok okey uh, brown bear uh, macam teddy bear yang peluk awak peluk kan dan harimau Siberia okey harimau Siberia ni memang warna putih eh okay. <tuh> so ini contoh-contoh hidupan uh, liar dan juga tumbuhan semula jadi uh, di kawasan hutan konifer Okay, seterusnya kita lihat tanah yang terakhir iaitu tanah terra Rosa <tuh> di kawasan hutan Med mediterranean Okey, ini contoh. Kalau awak lihat, kalau contoh di atas gambar-gambar itu ialah contoh tanah terorosa di kawasan hutan Mediterranean. Jom tengok huraian dia. Campuran tanah liat. Okey, tanah terorosa ini merupakan campuran tanah liat dan pasir. Dan warna dia merah atau coklat kemerahan. Okey. Uh, tanah tererosi ini menggalakkan pertumbuhan hutan Mediterranean yang terdiri daripada hutan bangkut dan hutan pokok tirus di kawasan tanah tinggi. Dan tanah uh, tererosi ini juga sesuai menjadi habitat pelbagai jenis hidupan liar. Okey, uh, contohnya hidupan liar yang ada dekat kawasan Mediterranean ni ialah serigala, uh, rusa, uh, helang, okey dan landak. Okay, dan contoh tumbuh-tumbuhan yang uh, boleh hidup di kawasan ini ialah rosemary. Mana Mereka rosemary. Aha. Okay, uh, kalau nak buat, kalau nak buat BBQ western kan, uh, rosemary ni wajib. Okay, rosemary, lavender, uh, laurel dan pine. Okay, ni kita tengok contoh-contoh. Uh, ini contoh pokok rosemary. Okay, ini contoh pokok lavender, uh, pokok laurel dan ini contoh pokok pine ya gambar-gambar serigala rusa landak helang ni saya tak tunjuklah saya saya yakin awak semua dah tahu apa macam mana rupa haiwan-haiwan uh, tersebut okey kita teruskan lagi uh, tadi kita dah habis uh, uh, faktor yang kedua iaitu saliran dan kita juga dah habis faktor yang ketiga iaitu uh, tanah <coughs> dan kita masuk yang terakhir sekali faktor yang keempat iaitu iklim Okey, kita ada empat jenis iklim. Iklim yang pertama, iklim gurun panas, iklim monsun tropika, yang ketiga iklim Siberia dan yang keempat iklim Laurentia. Okey, dan untuk ni kita akan belajar empat elemen ataupun empat aspek. Okey, uh, yang pertama, kita akan melihat kawasan dia. Okey, yang kedua, bagaimana angin dia dekat sana, yang ketiga hujan dan yang keempat suhu. Okey, kita mula dengan iklim gurun panas empat aspek di kawasan iklim gurun panas. Kita tengok yang pertama, kawasan. Okey, kawasan iklim gurun panas ni berada ataupun a uh, location ya di kawasan gurun Arab. Okey, gurun Arab yang terletak di Asia Barat. Okey, meliputi negara-negara seperti Jordan, Kuwait, Iraq, uh, Oman, Arab Saudi, Emirat Arab Satu, uh, Yemen dan Qatar. Okey, ini contoh-contoh negara yang negara-negara uh, gurun Arab yang terletak di Asia Barat. Okey, uh, hujan dia pula kurang daripada 250 mm. Sikit je hujan dia. Okey, angin panas dan kering sepanjang tahun kerana angin timuran yang bertiup dari kawasan darat adalah angin kering dan tidak membawa hujan. Sebab itu kawasan ini panas dan kering sepanjang tahun. Suhu dia pula kalau kita te uh, tengok min suhu tahunan ialah 25 darjah Celsius. Suhu pada waktu siang adalah tinggi iaitu antara 32 darjah Celsius sehingga 36 darjah Celsius kerana langit tidak berawan. Ini maksudnya cahaya matahari itu direct. Okay. <tuh> suhu pada waktu malam lebih sejuk kira-kira 5 darjah Celsius sahaja. Okay. Ha, siang panas, malam sejuk. Dan julat suhu tahunan. Julat ni ialah perbezaan suhu maksimum dan suhu minimum. Okay. Ha, julat suhu tahunan adalah antara 17 darjah Celsius sehingga 20 darjah Celsius. Okay, ini aspek uh, di kawasan iklim Gurun Panas. Jom kita lihat contoh hidupan liar di kawasan iklim Gurun Panas. Okay, kita ada tikus jerboa, kita ada orik, labah-labah, okay, musang fenek, unta, okay, rusa geser. Ini contoh-contoh hidupan liar. Okay, jom kita lihat pula tumbuh-tumbuhan. Uh, tumbuh Ha, semula jadi yang ada di iklim gurun panas. Okey, contohnya rumput alfalfa, okey, pokok kapur, pokok raf, okey, dan pokok sub bushes. Okey. Nah, ini adalah contoh-contoh hidupan liar dan juga tumbuh-tumbuhan di iklim gurun panas. Seterusnya kita tengok iklim monsun tropika. Okey. juga ha, kita lihat empat aspek di kawasan iklim monsun tropika. Okay, kawasannya ialah di India, Pakistan, Bangladesh, Filipina, Sri Lanka, Thailand, Myanmar, Vietnam, Kemboja dan Laos. Okay, ini ialah kawasan-kawasan yang beriklim monsun tropika. Kita lihat macam mana hujan. Banyak mana mereka menerima hujan? Negara mereka menerima hujan. Okay, hujan yang diterima lebat, tetapi taburannya adalah tidak sekata. Okay, antara 1000 mm hingga 2000 mm. Okey, ha, lebat tetapi tidak sekata. Angin. Angin monsun lembap bertiup dari laut ke darat menyebabkan hujan berlaku pada musim panas. Okey, angin monsun kering bertiup dari darat ke laut menyebabkan musim kering yang nyata berlaku. <coughs> Okey. Dan akhir sekali kita lihat suhu. Suhu antara 24 darjah Celsius sehingga 27 darjah Celsius sepanjang tahun. Ha, tak ada musim winter ke apa, tak ada dekat sini. Negatif dia, antara suhu dia antara 24 hingga 27 darjah Celsius. Jom kita tunjuk, ha, tengok contoh hidupan liar. Ha, ini cerpelai. Okay. Ha, burung murai, gajah, monyet. Ha, okay. Ini binturong, ha, burung bangau, harimau bintang. Okey, ha, biar awak. Okay, ha, contoh-contoh hidupan liar di kawasan monsun tropika. Seterusnya kita tengok tumbuh-tumbuhan. Pokok jati, paku pakis, okey pokok buluh, ha, pokok mahogani. Okey, ini contoh-contoh tumbuh-tumbuhan. Okey, dan hidupan liar di iklim monsun tropika. Next, kita ke iklim Siberia. Empat aspek di kawasan iklim Siberia. Okey, kawasan dia meliputi uh, meliputi dua kawasan yang sangat luas di utara Asia dan Eropah Okay, di utara Asia uh, meliputi sebahagian besar wilayah Rusia, manakala di utara Eropah meliputi negara Poland dan Jerman okay, hujan kira-kira 500mm dan pada musim sejuk ok, kerpasan uh, kerpasan ni hujan lah, ok hujannya, kerpasan turun dalam bentuk salji, Okay dan angin di kawasan iklim Siberia ni uh, membawa uh, angin barat daya di selatan Siberia membawa udara panas dari Asia Tengah dan Asia Timur. Okay, dan suhu dia mengalami musim panas yang pendek. Nah, dia musim panas dia pendek saja di okay, dekat iklim Siberia antara 15 darjah Celsius sehingga 20 darjah Celsius. Oh bayangkan nama dia musim panas Okey, ha, tetapi suhu dia sama lebih sejuk daripada aa, ataupun hampir sama dengan suhu kalau awak buka aircon dalam bilik awak tu kan 16 darjah Celsius, aa, itulah suhu musim panas di iklim Siberia. Okey. Yang kedua musim sejuk adalah antara 6 hingga 8 bulan. Maksudnya 6 hingga 8 bulan tu ialah musim sejuk. Dan suhu dia antara negatif 17 darjah Celsius sehingga 5 darjah Celsius. Okey, uh, kebetulan uh, semalam saya ada a uh, mesyuarat bersama rakan-rakan uh, saya uh, dari Korea, Indonesia dan Rusia. Dan sahabat saya di Rusia ni uh, beliau tinggal di Sakha. Okey, uh, katanya berada berhampiran di Siberian. Okey, kawasan uh, iklim Siberia ni. Dan pada masa sekarang suhu di a uh, Sakha di Rusia ni adalah negatif 47 darjah celsius So boleh bayangkanlah Negatif 47 darjah celsius ni macam mana uh, Awak nak keluar rumah Saya tanya dia lah macam mana awak keluar <coughs> Okay Dia cakap dia uh, perlu pakai Baju sekurang-kurangnya 3 lapis Itu dia yang dah biasa dekat sana ha, Kalau kita saya rasa 10 lapis pun tak cukup Okay ha. Okay Sebenarnya musim bunga dan musim luruh adalah sangat singkat Okay dan julat suhu tahunan adalah sangat besar iaitu antara 30 darjah Celsius sehingga 50 darjah Celsius. Okey, sekali lagi untuk makluman awak, julat suhu ni ialah uh, suhu uh, perbezaan suhu maksimum dan suhu minimum. Okey. Kita lihat contoh kehidupan liar di iklim Siberia. Uh, ada martens, okey, uh, contoh gambar ni, ada ming, ada beruang kutub dan comel ni. Okey harimau Siberia. Ini kita ada serigala Siberia, Siberian wolf. Okey dan kita ada Ling Okey, ini contoh hidupan liar dan contoh tumbuh-tumbuhan. Kita ada pebble birch. Okey, dahurian large bukan pokok durian ya, eh? dahurian large dan pine merah. Okey, ini ialah hidupan liar dan tumbuh-tumbuhan di kawasan iklim Siberia. Dan akhir sekali, kita ke iklim Laurentia. Kita lihat Empat aspek di kawasan iklim Laurentia yang pertama, okey kawasan ini meliputi kawasan Kanada Timur, uh, Timur Laut Amerika uh, Amerika Syarikat <coughs> uh, di negara China, bahagian utara, eh, bahagian utara negara China uh, dan Manchuria uh, di Korea Utara, uh, Jepun di bahagian utara serta Patagonia di Amerika Selatan. Ini adalah kawasan-kawasan yang mengalami iklim Laurentia. Hujan di kawasan ini turun sepanjang tahun. Okay, hujan tahunan antara 500 sehingga 1000 mm. Dan hujan lebih banyak pada musim panas dan salji turun pada musim sejuk. Okay, uh, angin pula arus sejuk merendahkan suhu di kawasan pantai Jepun, uh, China, Korea Utara dan kawasan Siberia. Uh, dan angin monsun barat laut bertiup dari barat menyebabkan musim dingin adalah kering okay, Dan akhir sekali, uh, suhu di kawasan Eklorentia ni Min suhu tahunan adalah antara 9 darjah Celsius sehingga 17 darjah Celsius okay, Musim panas, suhu adalah sederhana panas dan singkat antara 21 hingga 20, 26 darjah Celsius dan pada musim sejuk, suhu adalah sangat sejuk. Okey, sejuk, sangat sejuk. Kira-kira negatif 6 darjah sehingga 10 darjah Celsius. Dan julat suhu perbezaan dia adalah antara 20 hingga 30 darjah Celsius. Okey. Jom kita lihat contoh-contoh hidupan liar dan juga tumbuh-tumbuhan. Okey. Tumbuh-tumbuhan semua jadi. Kita ada wood duck. Okey. Itik, kayu, wood duck ada beaver ada chipmunk chipmunk kalau awak tengok kartun dia kan ha ini chipmunk dia wujud eh chipmunk ni ah canadian link ah tadi iklim sebelum tadi link saja kan untuk iklim Laurentia, kita ada canadian link and then kita ada canadian goose northern flicker kita ada penguin okay, ha tumbuh-tumbuhanlah kita ada pokok maple pokok fir pokok Beech dan pokok yellow birch ini semua ialah contoh-contoh hidupan liar dan juga tumbuh-tumbuhan uh, semua jadi di iklim Laurentia. Jadi itu sahaja pembelajaran kita pada minggu ini. Saya harap awak semua faham apa yang telah kita belajar dan apa yang telah saya terangkan. Dan insyaallah minggu depan kita akan terus lagi pembelajaran kita uh, dalam bab yang keempat. Okay? Ha jadi setakat itu saja pembelajaran kita pada minggu ini. Insya-Allah kita jumpa lagi pada minggu depan. Insya-Allah. Assalamualaikum, terima kasih dan bye-bye.